Imbasan sukan sepanjang 2016 antara yang memberi impak dan menjulang nama Malaysia di persada antarabangsa. Ini termasuk pelbagai kejayaan serta sasaran sukan rugby agar mampu pergi jauh ke hadapan. Skuad rugby negara melakar sejarah muncul juara Division 1 Kejohanan Rugby Asia ARC Mei lalu. Kejayaan menundukkan pasukan pilihan Sri Lanka dan Singapura membolehkan skuad rugby Malaysia muncul juara Kejohanan Rugby Asia 2016 Division 1 di Bukit Kiara. Sekaligus ranking skuad rugby tanah air turut naik dari kedudukan ke-60 ke tangga 52 dunia dalam senarai World Rugby. Penantian sekian lama sejak edisi pertama di pertandingan pada 1982, Perak akhirnya berjaya mengukir sejarah di padang Kelab Rugby Eagles Sandakan Sabah, di mana berlangsungnya perlawanan akhir Kejohanan Rugby Piala Agong 2016 ke-34 menewaskan pasukan Johor. Kebangkitan pasukan Perak mula menjadi perhatian setelah mara kepusingan akhir Kejohanan Rugby Piala Agong pada tahun 2015. Kejayaan ini juga sudah pasti menjadi satu kenangan manis buat Datuk Shahrul Zaman Yahya selaku Presiden Kesatuan Rugby Malaysia yang baru dilantik tahun ini. Beralih kepada perlawanan akhir Kejohanan Rugby Cobra 10 sebelah kategori Cup yang berlangsung di Padang Astaka Petaling Jaya. Hasrat pasukan Cobra untuk bergelar juara musnah apabila tumpas 0-19 di tangan ERC Borneo Eagles. Ini kemenangan kedua ERC Borneo Eagles dalam temasha tersebut selepas kali terakhir menyandangnya pada tahun 2013. Sementara itu, harapan untuk kekal dalam divisyen utama tahun depan musnah apabila skuad kebangsaan rugby bawah 19 tahun sekadar meraih tempat keempat tumpas kepada pasukan pilihan Hong Kong 67-10. Presiden Kesatuan Rugby Malaysia, Datuk Shahrul Zaman Yahya menyuarakan rasa kecewa dengan kedudukan skuad rugby yang menghuni tempat terakhir kejohanan kerana sistem mata dikenakan meskipun prestasi pasukan negara seimbang dengan pasukan lain. Itu antara rentetan kejayaan suka duka prestasi pasukan rugby negara sepanjang tahun 2016. Kita berharap mereka akan terus berjuang dan melakar pencapaian lebih baik pada tahun 2017.